Okey, hari ni kita berehat sekejap. Kita bawa Iam bercuti dekat mana sayang kita? Legoland. Are you happy? Mana anak daddy? Mana anak daddy ni? Okay. Ah, sini sini, jom. Okay. Okay, jom masuk. Okay, 1, 2, Syan masuk Syan. Cepat. Party time. Party time. Okay, are you ready? Tu membantu kat situ. Cepat, are you ready? This is our room. Are you ready? Yeah. Okay, dia dibuka dulu. Okay, kejap. Okay, masuk. Wah, tak payah buka shoe. 1, 2, go! Wow! Wow! So nice! Lagi satu. Wow! Cantiknya. What is that? Swing. Okay, kita orang sekarang ni kita ambil bilik suite yang menghadap Legoland. So kat sini kalau ikutkan boleh muat 8 orang bilik kat sini. Especially bila saya datang ni, family saya dan adik saya, Mariam punya cousin Resha and Shine. So diorang seronok datang sini, which is bilik ni view dia best. Dia betul-betul menghadap waterpark Legoland lah. So yang saya suka, space dia besar lah. Kalau kita datang dua family boleh combine sebab 8 orang bed. And then kalau kau nak nak lebih lagi, kau minta je additional bed dengan dia orang. Okay, semua dah ready. Jom kita buat keluar Lego. Mariam. Mariam. Okay, 1, 2, 3. Yeay.